Sebelum ini telah mengenai tindakan sekumpulan lelaki yang menyamar sebagai anggota polis. Kini pihak polis mengesahkan telah berjaya menangkap dua orang suspek, manakala seorang lagi masih diburu. Pihak polis mengesahkan bahawa suspek adalah warga tempatan dan bukan anggota polis yang sebenar. Suspek pertama yang ditangkap ialah seorang lelaki berusia 43 tahun yang juga penjawat awam, dan hasil semakan mendapati suspek tersebut tiada rekod jenayah lampau. Manakala suspek kedua yang berusia 48 tahun memiliki rekod jenayah lampau berkaitan dadah. Kes disiasat mengikut Seksyen 170 Kanun Keseksaan kerana menyamar sebagai anggota polis, yang jika disabitkan kesalahan boleh dipenjara sehingga 2 tahun, atau denda, atau kedua-duanya sekali. Kes juga disiasat di bawah Seksyen 135-1 Akta Kastam 1967 kerana disyaki terbabit dalam penyeludupan barang. Pihak polis meminta kerjasama orang ramai untuk terus menyalurkan maklumat sehingga tertangkapnya suspek ketiga.